So hasil daripada maklumat yang diterima daripada orang awam atau orang ramai, kita mendapati satu sindiket dianggotai oleh 4 orang, okay, telah melakukan kecurian kenderaan motosikal ni di kawasan-kawasan Sentul, Ceras, Brickfield, Wangsa Maju dan juga di kawasan Ampang, Selangor dan Kuala Selangor. So hasil daripada siasatan yang dirapi dijalankan pada 28 hari bulan 6 tahun 2018 jam lebih kurang 9:30 malam, sepasukan polis diketuai oleh Inspektor Abdul Hafiz Hakim telah melakukan beberapa siri tangkapan di kawasan Kampung Medan, Batu Muda of Batu 5, Jalan Ipoh dan telah memberkas 4 orang lelaki Melayu umur di antara 21 hingga 31 tahun. Dan hasil daripada soal siasat yang dijalankan terhadap keempat-empat suspek ini, pihak kami telah berjaya merampas 17 rangka motosikal pelbagai jenislah yang dibuang di dalam sungai, Sungai Batu, berhampiran dengan stesen komuter Batu 5, Jalan Ipoh, Kuala Lumpur. Siasatan dijalankan mendapati suspek yang ditangkap dianggotai oleh kumpulan ini dianggotai oleh 4 orang berbangsa Melayu, umur seperti yang saya katakan tadi 21 hingga 31 tahun dan bekerja sebagai dispatch rider ataupun pengantar surat, dan mereka menjadikan kecurian ataupun kegiatan mencuri motosikal ini sebagai kerja sampingan. Okay. Selepas mereka mencuri kenderaan tersebut ataupun motosikal tersebut, mereka akan bawa ke kampung Medan. Di sana motosikal itu akan dileraikan untuk mengambil spare part-spare part, manakala rangka ini dibuangkan dalam sungai.